Hai, aku Phil. Untuk pemahaman yang lebih baik, perkataan bahasa Inggeris akan diulang dua kali oleh guru. Jika anda lebih suka, anda boleh mengulangi kata-kata dengan kuat dengan guru. Mari kita mulakan. Anak lembu. Calf. Calf. Kitty. Kitten. Kitten. Anak anjing. Puppy. Puppy. Itik. Duckling. Duckling. Bergosip. Gosling. Gosling. Anak ayam. Chick. Chick. Anak kuda. Foal. Foal. Anak babi. Piglet. Piglet. Anak domba. Lamb. Lamb. Anak ayam. Nestling. Nestling. Fawn. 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 Anak kuda. Colt. Colt. Larva. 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 Helang. Eaglet. Eaglet. Berudu. Pollywog. Pollywog. Burung hantu. Owlet. Owlet. Arnab. Bunny. Bunny. Kelinci. Leveret. Leveret. Elang. Ayas. Ayas. Lipas. Cockerel. Cockerel. Skim akhir dari pelajaran kita. Jika anda menyukainya, anda boleh berkongsi dengan rakan anda, menyukainya atau melanggan saluran. Jumpa lagi dalam video seterusnya.